pada 22 Julai 2018, pengadu satu lelaki Cina berumur 26 tahun bekerja sebagai penyelia telah membuat laporan polis pada awal pagi itu 2 pagi telah didatangi oleh suspek tiga lelaki Melayu dengan menggunakan 2 buah motosikal dan menyatakan mereka adalah pegawai polis, di mana salah seorang memakai kep berlogo polis dan perwatakan pemakaian mereka pun seolah-olah pegawai polis. Selepas memperkenalkan diri sebagai pegawai polis, mereka telah membuat pemeriksaan badan terhadap mangsa ataupun pengadu dan merampas dompet mangsa yang mengandungi wang tunai RM1,200 dengan dokumen peribadi. Berdasarkan maklumat daripada orang awam, pada 1 Ogos 2018, bahagian siasatan jenayah IPD Sungai Buloh telah membuat pemeriksaan dan tangkapan di sebuah apartmen idaman Damansara Damai, Petaling Jaya, di mana telah menangkap 4 lelaki Melayu yang dipercayai terlibat dalam kes ini. Umur mereka adalah berumur 23 sehingga 31 tahun dan turut dirampas adalah 4 unit handphone, laptop, decoder, DVR dan pelbagai peralatan ataupun barang-barang yang dipercayai milik Polis Diraja Malaysia. Bagi tangkapan yang kedua yang menyamar polis ni, kita percaya kita telah berjaya menyelesaikan 5 kes samun di daerah Sungai Buloh, 5 kes lagi di kontijen Selangor dan Kuala Lumpur, di mana jumlah keseluruhan penyelesaian dipercayai 10 kes samun yang dipanggil wayside robbery, samun tepi jalan.